ini ke anda seta betul na. Iba da, yalla, amarum tanla puli kutialan. Apa yanda jangan alukin? Iba da lalu kita naan. Ah, ada nama yang nak kare. Apa arak naan alia nama manusia? Paksa arip panulilla. Na itram sakti da arip panulilla. Untuk ni jangan lo try. Jangan arip awasan thori pani. Aweru last panu panu katlo umpan jangan anda cihaca. Jangan naan note baikum. Apa ninggal lalu arip lala lala padu. Padu. Okay, but jangan anda cihamu cah. Dulu partner ni, anak-anak kita nak cihamu tu. So, dengan jangan nahl note bagi dengan lala lala baram, nana nana, lala lala itu tak mudah. Lala lala, semua orang pun ada. Ibu cipar ni tau. Apa pada ini side gitu ni ki. Apa orang ke paran orang ke inna jero saman capital plywood pertheru. Portakan dekut dekoranam. Okay. Apa ni dia lah. Nahl note bagi kum, lala lala bari kena. Kita. Bagi cila. Nampuri jo. Nampor. Ada orang puanan rendir mutu mukarana. Nice. Ini ni part beri kah? Super ender. Ini jangan elpa itu, elpa itu ikan itu. Yang kau cik kati gurit dah. Okay, Malayali lorang nak kali leh. Nampuri jo. Nerpa parti yang kalau double sekti hilang, kati uti atau tidak? Na, nombori, ni panam macam mana? Poriju, okay. Apa nak kata? Ni artinya dalam cerita dynamics. Dynamics ni orang warak kawaja, warak kawa, pelajaran. Padak kawaja, padak pelajaran. Ready no? Kiri kiri. Wow, nalar bicara. Topicu, no no mana, no mana, nampuri jom. Invites you to the world of dreams, hope, and creativity.